Kalau dulu orang kata biar putih rokok jangan putih cinta, tapi lah ni orang kata biar putih cinta jangan putih ketum. Ya Allah, siksanya kalau tak ada stok, sakit badan, sakit orang. Oi, so bukankah itu satu perkara yang menyusahkan? Ha, esok ni kalau hangpa pi outstation ke, pi Mekah ke, pi Umrah, takkan hangpa nak usung ketum sat lagi, kena buta memang. Pak Arab sana tak ada minum ketum. Eh, ha, jadi apa kata jom kita stop daripada jadi penagih ketum dengan cara kita menggunakan jus Haromain. Ha, jus Haromain bukan jus jom kita main. Ha, dan dia ada minyak dia sekali, WhatsApp nombor yang tertera. Okey, ada cara penggunaan dia memang cepat dan berkesan. InsyaAllah, yang penting mental mau kuat. Jom kita stop jadi penagih ketum. Maintain tenaga kelakian kita dengan tongkat Ali. Tak payah rebut-rebut, panat-panat, pait-pait lagi. Ha, lepas ni telan saja. Jangan risau, daripada produk Manjalara, orang kita. Yang pasti, badan cergai, otak sihat, mata putih. കദളി പഴവും ചേർത്ത് കടല പരിപ്പും ചേർത്ത് നൽകിയിടാം പാൽ പായസം വേണോ പിന്നെ ബോണ്ട വേണോ ഇത്താക്കുചേട്ടൻ തന്ന പുട്ടു വേണോ ഉത്തപ്പം വേണോ പിന്നെ ബോണ്ട വേണോ ഇത്താക്കുചേട്ടൻ Tiger ke rimah mana, rimah kudus ke apa ke, dia buat sempoi mah, bawa panji-panji agama, mak cik ang, mak amnya busu, macam monyet, sembang saya gila-gila no, pejuang agama. Lepas tu minta nombor telefon nak tengok apa, mandi telanjang, macam bodoh. Elok ah, dia tu pun satu macam sembang, hang pun satu macam cepai, cepai, toya. Hang tak kena silap orang, kena silap orang, adik orang ke, bapa orang ke, kalau kerja jenis kahak ni, dia pecah lah muka hang. Si baik, si baik hang buat siang ni dah 2021 tau. Kalau hang buat awal tahun 2000 ke, ujung tahun 90-an ke, 90-an ke 80-an hang buat, memang pecah muka hang lah siang. Hang buat hang sempoi, hang join lah, banyak duit hang buat sempoi lah. Baru lah, siang lah publicity murahan. Puih!